tu dia ada lipstick dua tone, memang cantik lipstick dia. Lepas tu ada blusher, ada eyeshadow dan juga diberi satu eyeliner. Okay, eyeliner pencil ni nanti kita akan make up look yang. So saya dah siap buat kening yang sangat-sangat tebal dan sangat-sangat cantik. Tapi kita akan cantikkan dia, kita akan conceal menggunakan foundation ni juga. So satu foundation, satu palette ni sesuai untuk full muka kita. So tak payah nak bawa banyak-banyak barang untuk travel. Sangat sesuai untuk pergi travel. Dan semua yang kaki-kaki makeup tu memang sesuai sangatlah. Memang best, memang wangi, memang sesuai sangatlah. Okay, sekarang kita dah conceal untuk sebelah kening kita. So sebelah lagi belum. Okay, sekarang kita akan conceal menggunakan foundation Coat Natural daripada Palette Makeup Express ni. Okay, so macam biasa kita just pakai conceal tau. Conceal ni maknanya kita bentukkan lebih kemas kening yang kita create tadi. Sangat cantik guys. Foundation tapi boleh jadi concealer. Okay, concealer. Okay, sekarang kita beri kening dah siap. So kita akan pakai foundation untuk dapatkan yang hasil dia. Kita kena pakai ni tadi. Sangat senang untuk apply. Foundation ni auto skin tone and dia boleh macam ikut tone color kita punya kulit dan full coverage. You all tengok sendiri dah, dia tak pakai concealer ke, dia tak pakai primer ke, and then tak pakai corrector untuk tutup bekas-bekas jerawat kita. Sangat cantik, wangi, glow, lembut. Okay, dia sapu dengan tangan, ratakan. Dia tak campur tau foundation ni yang bawah. Gatal. Sangat best, halus sangat dia punya. Okay, untuk hasilkan sebelum ni kita dah buat dah untuk makeup dolly. So sebelah ni kita akan buat menggunakan first kali kita pakai eyeshadow shimmer warna creamy. Bubur di tengah-tengah ni creamy kan. Okay, memang dengan dalam satu palette ni sangat-sangat untung you all. Okay, just bubur creamy sini, and then kita akan ambil blusher. Blusher ni boleh jadi eyeshadow juga. Okay, untuk matte eyeshadow kita pakai warna pink, rosewood punya. Okay, ambil dekat ni sini. Ni look yang heavy jugalah. Dia macam Barbie doll dolly. Okay, dolly punya look. Kita pakai eyeshadow daripada dekat Express ni. So nampak sebenarnya saya dah pakai semua dah. Okay, yang bahagian bawah dia pun saya pakai rosewood punya quote bawah ni Okay, cantik. Colour dia pigmented, jangan risau. Okay, kita tak payah pakai primer eyeshadow pun. Just pakai eyeshadow daripada blusher ni. Lepas tu just pakai yang creamy ni di tepi dia untuk menaikkan lagi mata. Okay, sini pun sama. Lupa nak buat tadi. Cantik lah makeup ni. Nampak? Sekarang kita akan pakai eyeliner. Eyeliner pun disediakan kelas dalam palette Makeup Express ni. So kita letak dulu lah. Pakai eyeliner dia. Nak tarik wing sikit kan. Tajam, eyeliner tajam, waterproof. So, okay, eyeliner ni sangat-sangat senang untuk buat wing. Tajam pula tu. Okay, sini masuk ke dalam. Tarik sikit wing dia. Siapa suka makeup Arabi ke, boleh buat nipis ke, boleh buat tebal, memang cantik. Okay, tajam. Tengoklah. Cantik. I like it. Lepas tu baru kita pakai mascara sikit untuk createkan look ni. Dan lepas tu sekarang ni kita akan pakai bedak. Bedak dia memang gebu sangat-sangat, memang best sangat-sangat. Ni bedak coat beige untuk semua jenis kulit juga. Tadi kita dah pakai dah sebelah sana, kita dah cantikkan sebelah sini dah dengan blusher semua kan. So sekarang kita akan pakai belah sini. Lepas tu kita akan pakai blusher coat Tiffany coat. Tiffany, okay. Wow, sangat nampak tak? Blusher dia sangat gila cantik. Wow.
sekarang dah siap dah kita pakai blusher semua. Untuk naikkan blusher kita pakai highlighter daripada creamy. Okay, dalam satu palette ni juga. Wah, nampak tak? Walaupun dia shimmer untuk eyeshadow, tapi dia boleh buat bagi pipi kita nampak meralik-ralik dan nampak berseri-seri. Atas batang hidung kita bobo juga. Lepas tu, so dah cantik kan, kita pakai blusher semua dengan highlighter kita semua. Baru kita akan pakai lipstick. Okay, lipstick dia sangat cantik. Saya pakai 2 coat ni, okay. 1 coat blush. Alright. Boleh fokus sikit tu dia. Ni coat blush. Alright. Coat blush cantik. Coat blush ni nak peach-peach sikit. Okay. Tu dia. Nak pergi seksi dia. Okay. So dah siap dah. Tadi kita pakai coat blush kan untuk lipstick. So saya pakai cherry ni untuk tengah dia. Memang lembut. Dia tak keringkan kita punya bibir kita. Bibir kita akan rasa lagi lembap. Kalau tak pakai lipstick pun bibir kita lagi macam segar. Ni dia coat dia nah. Blush dengan cherry. Dalam satu palette Makeup Express Me, okay. Alright. So done. Makeup palette daripada Makeup Express Me. Ni lah dia look dolly. So hope you all semua suka. Boleh dapatkan segera. Sekarang tengah promosi RM99 saja. Okay, bye. Assalamualaikum.